dikhianati oleh orang terdekat, dikhianati oleh ahli keluarganya, kemudian dikhianati dengan diletakkan di dalam perigi, ditinggalkan seorang diri, kemudiannya dikutip oleh keluarga angkat, dan dia ini dijual seolah-olah tak ada harga diri, dijual dengan harga yang sangat murah, dikutip oleh keluarga angkat, digoda oleh ibu angkatnya digoda. Setelah digoda dan tertangkap oleh suaminya, Difitenahi pula oleh oleh ibu angkatnya. Kan? Ibu angkatnya senang nak goda-goda dia. Tiba-tiba suami dia buka pintu dan menangkap apa? Ibu angkatnya itu nak goda Nabi Yusuf alaihi salam. Kemudian ibu angkat dia kata, "Eh Nabi Yusuf yang cuba nak goda aku, Difitenahi Difitnah. Kemudian dijadikan alat supaya wanita-wanita lain tergoda dengan kecantikan Nabi Yusuf. Dan Nabi Yusuf ini dipenjarakan buat tempoh masa yang sangat lama. Dalam keadaan dia itu menghadapi segala permasalahan itu tidak pernah pun keluar daripada mulutnya untuk meminta Allah Subhanahu wa taala diwafatkan. Bila yang dia minta Allah Subhanahu wa taala diwafatkan. Bila kita baca surah itu dia hanya minta Allah Subhanahu Wa Taala diwafatkan setelah dia dia mengalami kemewahan hidup sebab setelah dia mengalami kepahitan itu semua Allah Subhanahu Wa Taala mengangkat dia menjadi satu menteri uh, menteri bagi negeri Mesir dan dia ini menjadi menteri menjadi orang ternama kata-katanya dihormati disanjungi oleh orang dan dia dikumpulkan balik dengan adik-beradiknya, dengan ibu bapanya yang kandung. Setelah dia alami segala itu semua kebaikan, baru dia kata, Tawafani Musliman. Ya Allah, matikan aku sebagai orang Islam. Wa alhiqni bisalihin. Dan kumpulkan aku dengan orang-orang yang saleh. Kalau kita fikir, kenapa dia tak minta Allah mati ketika menghadapi kesusahan? Kenapa setelah menghadapi kemudahan baru dia meminta Allah Subhanahu taala untuk diwafatkan? Kerana ini adalah seorang nabi. Dia tahu bahawa dalam kehidupan ini adalah satu wadah kita mengenali Allah Subhanahu taala. Dan Allah Subhanahu taala mempunyai banyak nama. Nama Allah Subhanahu taala adalah Sang Tuhan Maha Pemberi, Sang Tuhan Maha Penghalang. Kita ni kadang-kadang jadi hamba Allah, kita nak kenal Allah dengan cara kita je nak kenal Allah sebagai Tuhan yang apa yang mempunyai keindahan tapi tak nak kenal Allah dengan keperkasaan Allah kita nak kenal Allah melalui namanya Maha Pemberi tak nak ke kita sesekali mengenal Allah Subhanahu Wa Taala dengan namanya Maha Penghalang supaya sesekali kita tahu bahawa Allah ni Tuhan yang Maha Perkasa dengan masalah-masalah yang kita hadapi ni Cuba lihat ini adalah wadah untuk mengenali Allah. Oh wadah Allah itu Maha perkasa. Allah boleh menghalang kegembiraan, boleh menghalang kesenangan daripada kehidupan aku. Masya-Allah, Maha perkasaNya Allah. Inilah cara baru aku mengenal Allah. Tak nak ke? Ha, kita ni kadang-kadang nak kenal Allah pun nak ikut cara kita, nak ikut hawa nafsu kita. Tolak hawa nafsu kita dan kenal Allah Subhanahu SWT sesuai apa yang Allah Subhanahu SWT aturkan bagi kehidupan kehidupan kita. Jadi kalau ada pun masalahan hidup, jangan minta kematian. Cuba untuk bersabar. Sebab dengan bersabar dapat ganjaran pahala. Kan? Bersabar atas kesusahan itu. Jadi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda La ya tamanna yanna ahad akadakum almauta lidarrin bihi. Jangan sesekali seseorang kamu mencita-cita mati lantaran sesuatu bencana yang menimpa dirinya. Fa in kana wala budda kalau kalau su uh, tetapi uh, jika sudah mesti dan tidak boleh tidak lagi maksudnya sekiranya memang darurat tak ada peluang lain kecuali untuk dia minta kematian. Sebab apa? Sebab apa? Kadang-kadang kalau tak meninggal boleh mengancam agamanya. Contohnya apa? Contohnya dia ini dipenjarakan, diseksa di dalam penjara. Kerana apa? Kerana menganut agama Islam. Lepas tu orang yang memenjarakan dia kata, kalau kau tak keluar daripada agama Islam, kan Aku akan uh, menyeksa engkau lagi. Aku tidak akan membunuh kau akan menyeksa engkau sampai engkau keluar. Jadi dia rasa macam agama dia terancam. Orang uh, senario seperti ini boleh baginya untuk mendoakan uh, dengan doa yang diajarkan oleh Rasulullah. Tapi doa itu bukan meminta kematian secara mutlak, bukan. Dia ada ada terikat sedikit. Apa ikatannya? Apa doanya? Doanya adalah Allahumma ahyini ma kanatil hayatu khairan li. Ya Allah, ya Tuhanku, biarkan aku hidup. Sekiranya kehidupan itu adalah lebih baik bagi diriku. Wa tawaffani in ka idza kanatil wafatu khairan li. Dan wafatkanlah aku sekiranya kewafatan itu adalah lebih baik dari bagi diriku. Jadi nampak dalam doa itu. Dia tak minta kematian secara mutlak tetapi ada dia punya Ikatan dia, ikatan dia apa? Kalau baik untuk aku matikan aku, kan? Dan dia tak kata, dan dia menyerahkan, um, menyerahkan apa tu pemilihan itu kepada Allah Subhanahu Wataala. Ya Allah, engkau pilih bagi aku. Kalau hidup baik untuk aku, engkau hidupkan aku. Kalau mati lebih baik untuk aku, engkau matikan aku. Tetapi pilihan tu padamu, ya Allah, bukan pada diriku. Jadi kita tidak boleh di, uh, meminta kematian secara mutlak tapi kita perlu menyerahkan balik kepada Allah Subhanahu Wa Taala apa Allah nak pilih untuk untuk kita. Dalam sabdanya yang lain, la yatamanna ahadukumul mauta imma muhsinun fala allahu yazdad wa imma musiun fala allahu Kenapa tak boleh mencita-citakan kematian? Sebab agama kita ni sentiasa melihat setiap perkara sebagai peluang untuk untuk memperbaiki hubungan kita dengan Allah. Kalau ada peluang yang baik, kalau kalau itu adalah peluang kita mendirikan ketaatan, perlu kita memperbanyakkan. Kalau itu adalah peluang bagi kita meminta pengampunan, maka gegas meminta pengampunan Allah. Rasulullah SAW kata, tidak boleh seseorang kamu mengharapkan mati jika ia seorang yang baik. Kalau kita kalau kita uh, sedar Allah Subhanahu SWT memberi kita taufik untuk menjadi orang yang baik, Maka moga-moga kita dapat menambah kebaikan kita. Supaya darjat kita di akhirat makin ditinggikan, dimartabatkan oleh Allah SWT. Tapi kalau kita sedar kita orang yang bukan baik. ya Ataupun jika ia seorang yang jahat. Moga-moga ia dapat bertaubat. Jadi kehidupan dunia ini bagi orang Islam sangat indah. Dua-dua situasi dia dapat dapat meraih keberuntungan padanya. Kalau dia ni orang yang tak baik cepat-cepat baik. kalau dia orang yang baik tambahkan lagi kebaikan dia ya maka jangan kita uh, apa membenci kehidupan kehidupan ini sebab ini anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala Sesungguhnya maut itu adalah suatu perkara yang ditetapkan atas sekalian manusia dan ketetapan itu berlaku atas orang-orang yang khusus dan orang-orang yang umum Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah menyamaratakan sekalian manusia dalam hal ini tidak kira ia seorang yang kuat atau yang lemah yang rendah keturunannya ataupun yang tinggi termasuklah orang-orang besar seperti raja-raja dan seumpamanya Allah Ta'ala juga telah menjadikan mati itu sebagai hadiah yang tiada samanya dan kedudukan yang tiada taranya bagi kaum mukminin tetapi bagi kaum kafirin pula mati itu merupakan suatu kekesalan yang tidak sudah dan tekanan jiwa yang sangat berat maha suci Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang maha berkuasa hanya dalam tangannya segala kekuasaan kekal abadi dia maha suci dari sifat mati dan binasa dialah yang awal tiada yang terdahulu daripadanya dan dialah yang akhir tiada yang terakhir sesudahnya dan Allah Subhanahu Wa Taala berfirman di dalam Al Quran, "Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu Rabbika dzil jalali wal dzul jalali wal ikram." Semua yang hidup atas muka bumi akan mati, akan binasa dan kekal hanyalah wajah Tuhanmu yang maha besar, maha mulia. Dan Allah SWT berfirman lagi, Kullu syai'in halikun illa wajhah, lahul hukmu wa ilaihi turja'un. Segala sesuatu adalah binasa selain Tuhan. Segala keputusan itu kepunyaan Tuhan dan kepadanya lah kamu akan kembali. Dan Allah berfirman lagi kullu nafsin dha'iqatul maut wa inna ma tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur setiap yang berjiwa akan merasakan mati dan hanya senya pahala kamu itu akan diberikan dengan cukup pada hari kiamat Maka barang siapa yang dijauhkan dari neraka lalu dimasukkan ke dalam syurga sesungguhnya orang itu beroleh keberuntungan dan tiadalah kehidupan dunia itu melainkan kesenangan tipuan semata. Jadi kita ini perlu mencintai kehidupan kita kerana ia adalah anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala dan kehidupan kita ini tidak berakhir dengan kematian malah kehidupan kita itu dia berpindah berpindah dengan kematian ia berpindah daripada kehidupan dunia menuju kehidupan kehidupan akhirat yang kekal kekal abadi sebab itu bagi orang-orang mukmin dia tidak melihatkan melihat kematian itu sebagai suatu malapetaka malah dia melihat kematian itu sebagai sebagai anugerah dan anugerah dan hadiah daripada Allah Subhanahu Wa Taala dalam uh, sebuah riwayat hadis Dikatakan al-mautu tohfatul mu'min. Kematian itu adalah hadiah bagi orang yang beriman. Sebab apa? Kita ini dalam dalam uh, iman kita enam perkara kita kena mengimani. Apa benda-benda itu? Pertama mengimani Allah Subhanahu wa ta'ala, mengimani para malaikat Allah, mengimani kitab-kitab yang Allah uh, beri, mengimani para rasul, mengimani hari kiamat dan mengimani Uh, ketentuan Allah SWT baik atau buruk. Yang kelima tadi, mengimani hari kiamat. Kenapa perlu mengimani hari kiamat? Sebab hari kiamat adalah fasa berpindahnya uh, uh, pengakhiran kehidupan dunia ini secara keseluruhan menuju ke kehidupan akhirat yang kekal kekal abadi. Jadi kita kita ini mendamba-dambakan untuk menyaksikan sesuatu yang kita iman dengan hati itu kita nak saksikan dengan mata kita. Kita nak saksikan oh selama ini aku iman ada pahala ada dosa. Sekarang aku nak saksi dengan dengan mata. Dan kita tak boleh saksikan dengan mata kita kecuali setelah kita ma mati. Sebab itu mati ini adalah adalah suatu peluang bagi orang yang beriman itu dapat menyaksikan apa yang selama ini dia imani dengan hati dia. Kan? maka di, bertambah lagi kemanisan apa yang telah dia percayai selama bertahun-tahun. Oh bertahun-tahun aku percaya ia ada para malaikat, bila dah mati dapat lihat para malaikat. Bertahun-tahun percaya adanya syurga, adanya neraka, bila dah mati dapat lihat syurga. Oh manisnya. Ah ha, sangat ber, sangat apa dia rasa sangat muailah. Sangat berbaloi, sangat berbaloi mengimani Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala menyediakan kita bagi kematian yang baik, pengakhiran yang baik dan Allah Subhanahu wa taala menggunakan kita husnul khatimah dan Allah Subhanahu wa taala sentiasa menjadikan tumpuan kita tertuju kepada kepada kehidupan yang sebenar-benarnya iaitu kehidupan kekal abadi di akhirat nanti bersama dengan para kekasih kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam para salihin para syuhada para anbiya dan bersama dengan kekasih yang maha agung iaitu Allah Subhanahu wa taala subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi bismillahirrahmanirrahim wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabar. wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh